<متأكّن التوفير ونفس aún> استغفر الله إن الله كان توابا استغفر الله إن الله كان توابا استغفر الله إن الله كان توابا استغفر الله بالله الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين لا يؤمنون بالآخرة إن الذين لا يؤمنون بالآخرة لا يسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عن من تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العين إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى ولله ما في السماوات وما في الأرض يجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم kuwa a'lamu bimani taqa sallallahu azim sesungguhnya orang-orang yang tidak beriman kepada hari akhirat sahajalah yang tergamak menamakan malaikat itu dengan nama perempuan sedang mereka tidak mempunyai sebarang pengetahuan mengenainya mereka tidak lain hanyalah mengikut sangkaan semata-mata Padahal sesungguhnya sangkan itu tidak dapat memenuhi kehendak menentukan sesuatu dari kebenaran yang diaktikat. Oleh itu janganlah engkau wahai Muhammad kiraukan orang yang berpaling dari pengajaran kami dan tidak mahu melainkan kehidupan dunia semata-mata. Kepentingan dunia itulah sahaja tujuan terakhir dari pengetahuan yang dicapai oleh mereka. Sesungguhnya Tuhanmu Dialah jua yang lebih mengetahui akan orang yang sesat dari jalannya dan dialah jua yang lebih mengetahui akan orang yang mendapat hidayah petunjuk dan Allah jua lah yang memiliki segala yang ada di langit dan yang ada di bumi diciptakan semuanya itu untuk membalas orang-orang yang berbuat jahat menurut apa yang mereka lakukan dan membalas orang-orang yang berbuat baik dengan balasan yang sebaik-baiknya iaitu orang-orang yang menjauhi dosa-dosa besar serta perbuatan-perbuatan yang keji kecuali salah silap yang kecil-kecil yang mereka telanjur melakukannya maka itu dimaafkan. Sesungguhnya Tuhanmu maha luas keampunannya. Ia lebih mengetahui akan keadaan kamu semenjak ia mencipta kamu berasal dari tanah. Dan semasa kamu berupa anak yang sedang melalui berbagai peringkat kejadian dalam perut ibu kamu. Maka janganlah kamu memuji-muji diri kamu. Oh kamu suci bersih dari dosa ialah sahaja yang lebih mengetahui akan orang-orang yang bertakwa. Masih lagi kita berada dalam penafsiran surah An-Najmi. Surah yang ke-53 pada juzuk yang ke-27 bermula ayat 27 sehingga ayat yang ke-32. Ayat-ayat yang kita bacakan ini masih lagi menjelaskan tentang i'tikad palsu orang-orang kafir. Kejahilan mereka tentang perkara-perkara ghaib sama ada dalam hal yang berkaitan ketuhanan atau hal yang berkait dengan kerasulan atau hal yang berkait dengan malaikatnya. Maka Allah Ta'ala menceritakan bagaimana kebodohan dan kejahilan orang-orang kafir. Selain daripada mereka menyembah berhala patung yang tidak beri manfaat dan mudarat. Mereka menamakan patung itu dengan nama yang mereka letak sendiri dan datuk nenek moyang mereka letakkan. Bukannya datang daripada Allah Subhanahu SWT. Dan demikian juga kebodohan mereka bila mereka menganggap malaikat-malaikat Allah itu sebagai anak-anak perempuan Allah. Sebagaimana etika mereka yang telah kita bicarakan semalam, mereka juga menganggap sebahagian patung-patung yang mereka bentuk sebagai perempuan, sebagai anak-anak Tuhan yang disembah. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan bahawa orang-orang kafir ini mereka tidak ada sumber ilmu dalam perkara yang Tak ada. Melainkan hawa nafsu, wasangka, teka meneka dan juga warisan nenek moyang. Sumber tidak ada. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan kepada Nabi SAW supaya berpaling daripada mereka. Artinya jangan mempedulikan lagi mereka. Hujah-hujah mereka bukanlah hujah mencari kebenaran. Tapi menegakkan kebatilan. Terus menyampaikan dakwah dengan tidak mempedulikan keingkaran mereka. Kerana kehidupan mereka hanyalah kehidupan di dunia. Dan ilmu mereka hanya setakat di dunia sahaja. Maksudnya Allah menjelaskan kehendak orang kafir ini cuma dunia. Tak ada yang lain mereka tidak melihat alam akhirat kebangkitan dan sebagainya. Kemudian Allah Taala menyatakan, Allah yang menciptakan manusia, yang mengetahui siapa yang berada dalam petunjuk dengan dengan segala sebab-sebab dan segala tanda-tandanya dan siapa yang kekal dalam kesesatan. Kemudian Allah Taala menjelaskan bahawa kekuasaan Allah yang menciptakan langit dan bumi. Kekuasaan Allah tadi untuk menandakan Allah berkuasa penuh. Maka dengan kuasa Allah, Allah lah yang akan memberi balasan kepada orang-orang yang jahat di kalangan mereka dan kepada orang-orang yang baik yang melakukan kebaikan. Kemudian Allah menyebut dua sifat orang-orang yang melakukan kebaikan selain daripada mereka beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mereka menjauhi dosa-dosa besar. Kemudian Allah menjelaskan bahawa oh, sifat Allah itu Maha Pengampun, luas pengampunannya. Dan Allah juga menjelaskan dalam ayat yang kita bacakan ini, bahawa oh, Allah Taala lah yang menjadikan manusia yang menetapkan mereka di dunia ini. Dan Allah mengetahui tentang bagaimana peredaran kehidupan mereka semenjak alam janin lagi dalam perut-perut ibu mereka. Maka kerana itu jangan ada yang mengangkat diri mereka sendiri. Memuliakan diri mereka sendiri. Allah mengetahui siapa yang paling bertakwa. Siapa yang soleh, siapa yang baik dan sebagainya. Maka ini makna umum pada ayat yang kita bacakan. Firman Allah Ta'ala. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirah. Sesungguhnya orang-orang musyrik yang kafir itu yang tidak membenarkan kewujudan hari akhirat. Hisab, hukuman. Mereka lah yang sebenar-benar mendakwa bahawa malaikat itu anak-anak perempuan Allah. Mereka lah. Orang beriman tidak akan. Orang beriman akan berkata malaikat itu ialah hamba Allah. Sebagaimana hamba Allah yang lain. Tetapi ia makhluk yang senantiasa taat, yang tidak pernah penat yang tidak pernah makan, tidak pernah minum, tidak pernah tidur yang diciptakan daripada cahaya. Sebagaimana sumber yang datang daripada Allah dan datang daripada Rasul. Arti pengetahuan orang beriman terhadap malaikat itu berdasarkan sumber. Bukannya isyihat ulama. Sumber. Sumbernya daripada mana? Daripada firman Allah tentang siapa malaikat. Dan sumbernya daripada Rasulullah yang tidak bercakap malaikat dengan wahyu. Maka kata Allah, orang-orang yang mendakwa malaikat itu anak perempuan Tuhan. Ini semua orang kafir je. Artinya di sini jelas untuk menunjukkan siapa yang kata malaikat itu anak perempuan Tuhan di kafir. Kan itu watak orang kafir. Kan orang beriman tidak akan beretikat demikian. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala. Wa ma lahum bihi min <tutun> Mereka dalam dakwaan mereka tadi tak ada ilmu. Tidak mereka menyaksikannya kejadian malaikat tidak juga Allah yang beritahu mereka tidak juga rasul yang beritahu mereka tidak juga sumber-sumber yang mu'tabar yang memberitahu mereka melainkan pendustaan, pembohongan dan kekufuran yang mereka lakukan. Artinya kita dah sebut satu benda kita cakap dia ada sumber. Dan sumber tadi mesti sumber yang terpercaya atau disebut dalam bahasa nak mu'tabar. Sumber mu'tabar, sumber yang terpercaya. Kita cakap apa pun kita ada sumber mu'tabar. Hatta hari ni kalau kita nak berdebat, nak debate dengan orang, kita nak menjelaskan kebenaran, kita mesti cakap sumber kita. Yang tulis tesis, yang tulis makalah, yang tulis jurnal, yang tulis apa-apa penulisan, dia mesti beritahu sumber dia. Dia jangan main teka-teka macam tu. Apa tak lagi perkara lain? Malaikat ni perkara lain. Maka Allah Ta'ala berkata, yang mengatakan malaikat itu anak perempuan Tuhan, ini orang kafir. Dan kata lain, ini orang kafir dan telah menjadi kafir yang berkata demikian. Dan mereka ini berkata tanpa ilmu. Tak ada ilmu. Lalu Allah menyebut apa sumber mereka? Iyatabi'una illa dhan. Mereka hanya menurut wasangka mereka. Mereka hanya menurut perkara yang mereka yakini yang tanpa ada asas. Ini panggil zon. Zon terjemah bersama wasangka. Ini cuma wasangka awak. Artinya ini cuma teka-teka awak. Awak mendengar. Awak tak ada semua rasa. Saya duduk rasa macam ni, macam ni. Kalau kita sebut ilmu rasa. Dia duduk rasa macam ni, rasa macam ni. Ini namanya zhan. Dan hakikat zhan itu. Wa inna zhanna la yurni minal haqi syaya. Wasangka bukanlah asas ilmu. Bukan. Saya rasa dia tak buat aku. Itu bukan ilmu. Itu awak rasa je. Hakikat awak tak tahu. Sebab itu dalam Islam kataan zhan. Merujuk kepada mana-mana pengkhabaran tanpa sumber. Yang cuma diyakini oleh orang tu. Kita tengok muka dia. Saya saya rasa dia tu orang bersalah tu. Itu zon. Kita tak boleh tuduh-tuduh orang ikut rasa. Saya rasa dia bersalah. Tengok muka tau. Ha, kita. Ni. Tak itu orang sangka. Kita kena bicara dulu. Ha, bawa bukti. Tok Hakim akan tanya mana bukti. Saksi mana. Saksi ni boleh dipercaya atau tidak. Ada tak bahangkis barang bukti. Ada tak dalil-dalil lain? CCTV, sekian-sekian. Dokumen-dokumen, Maka dijatuhkan hukuman. Kalaulah setiap perkara itu berdasarkan wasangka, semua orang akan tuduh siapa pun ikut suka dia. Semua orang boleh tuduh orang. Saya sangka, saya rasa awak yang curi. Saya rasa awak yang menipu. Saya rasa duk main rasa-rasa-rasa. Maka rasa, rasa tuduhan itu terus berlega di seluruh dunia. Apa tak lagi perkara berkaitan ketuhanan? Tuan-tuan kita duk cakap hal orang pun main rasa-rasa tak boleh. Saya sangka saya syak dia. Saya wasangka bahawa dia sekian. Ini kan pula perkara raib. Kali itu kata Allah, ilmu yang berpaksikan pada sangkaan ini. La yurni minal haqi syayah. Tidak ada nilai sedikit pun dalam meng mengkaitkan atau menguatkan kebenaran. Tak ada. Kerana kebenaran itu pada sumber yang jelas. Sebab itu dalam banyak ayat Allah berfirman, Kul hatu burhanakum kuntum sadiqin. Katakanlah datangkan segala bukti kamu. Kalau kamu benar. Baik kalau kita sebut berhala yang kamu kata Tuhan. Mana bukti? Maka datangkan bukti. Eh nama ayah kita tu nenek moyang kita. Itu wasangka. Yang mengatakan dia Tuhan. Siapa yang tengok Tuhan muka macam tu? Siapa? Tolong beritahu orang yang pertama yang tengok muka Tuhan kepala botak perut bunci. Siapa? Yang dibuat patung berhala. Siapa beritahu yang pertama? Semua benda ini hanyalah wasangka. Siapa yang tengok rupa Tuhan tu macam muka sekian-sekian sekian yang mereka buat patung-patung. Siapa yang tengok? Bagaimana mereka tengok? Di mana mereka tengok? Maka semua ini berdasarkan sangka, sangka, sangka. Dan sangka bukan asas ilmu. Sebab bagaimana kita cerita tentang bab-bab mahkamah bersama. Tak boleh kita. Saya rasa dia yang ambil duit saya. Jangan main rasa-rasa macam tu. Awak kena ada bukti. Eh duit saya hilang sebab saya nampak dia dekat sebelah. Dia lah yang curi. Jangan. Awak letak silap tempat letak atau dah belanja tadi ke. Kau dah beli KFC tadi awak tak tahu. Aku kata orang ni curi, orang ni curi. Klasik. Eh, itu tak akan memberi apa nilai. Tak ada nilai wasangka. Bukti ada. Sebab itu kalau tak ada bukti, orang yang menuduh tu akan dihukum. Kalau so, seorang tu tuduh dan tak ada bukti, dia akan dihukum. Atas tanda wasangka saja. Atas pada wasangka-wasangka yang nampak macam asasnya kuat. Tapi tak kuat. Umpama di bajunya ada darah. Oh, awak lah bunuh sebab baju awak ada darah. Maka kita tak boleh jadi satu wasangka yang kuat. Atas darah pun. Sehingga jelas. Atas kita kata seorang tu berzina. Ada seorang lelaki, seorang perempuan berkhaluat dalam rumah. Lalu kita berkata, saya rasa dia berzina. Sebab dua-dua-dua buat apa? Takkan baca buku. Kita ni guna ayat. Ayat tu macam betul. Tapi dalam mensabitkan hukuman tak boleh. Tak boleh hanya dia berdua-dua ang dalam rumah. Lalu kita kata dia berzina. Itu sangkaan. Datangkan empat saksi. Hanya duduk berdua. Senanglah orang nak perangkat orang. Orang nak perangkat orang. Nak fitnah orang. Laki seorang pun orang berzina. Orang berzina. Maka dengan mudah. Orang-orang baik pun terkena sekali. Dia suruh orang baik tu masuk satu tempat. Okey ada perempuan dah. Dia duduk dalam tu. Maka keluar. Okey tangkap awak berdua berzina. Bukankah dia membuka ruang yang banyak untuk seorang sabotaj orang lain? Maka Islam kata tak. Hanya kerana dia berduduan dalam bilik. Maka kamu tak ada kata dia berzina. Siapa yang kata demikian maka dia kozaf. Maka dia sebat di belakang dia. Kalau dia tak dapat datangkan bukti dan saksi. Mana saksi empat orang ni? Sebab mereka tu Islam tidak menerima wasangka. Tak menerima wasangka tersebut. Walaupun wasangka kita kuat. Tapi itu bukan dalil. Apatah lagi perkara raib yang bersifat akidah. Tentang perkara raib yang bersifat ilmu yang kita tak tahu ni. Dia kata kita tak tahu ni. Kalau kita pun nak judge orang tu, orang ni, orang ni. Dia kata, saya rasa dia tak ikhlas tak? Oh macam mana awak tahu dia tak ikhlas? Saya rasalah. lah. Sejak bila awak main ilmu saya ingat ilmu masakan ke apa? Main rasa-rasa dia tak ikhlas. Ya tengok muka macam tak ikhlas. Mana boleh macam tu? Itu orang sangka. Dan Allah sebut, Inna dhan la yurni minal haki Sangkaan itu ialah satu benda yang tidak ada asas ilmu. Dalam hadis yang lain, Nabi SAW bersabda, Iyakum wadzhan fa'inna dhanna akzabul hadith. Jauhilah kamu daripada wasangka. Kerana ia perkataan paling bohong. Kenapa perkataan tu paling bohong? Sebab dia akan menjadikan orang tak bersalah-bersalah dengan sangkaan kamu. Maka jadi bohonglah Kerana dia memberi mudarat pada orang lain. Misal kata kita ni tinggal telefon. Dan kita tengok di dia seorang je ada tempat tu. Kita kata mungkin dia yang ambil. Atas asas sebab di dia seorang je ada. Situ. Tak ada orang lain. Maka itu orang sangka. Sehingga kita ada bukti ada orang tengok dia mencuri paling kurang dua orang. Atau dia mengaku. Dia kata, tak saya tak ambil. Memanglah saya ada kat sini. Dan kebetulan telefon awak hilang kat sini. Dan saya ada. Bukan maksud saya mencuri. Misalnya. Itu orang sangka. Kita tuan-tuan naik kereta. Dia jelas naik kereta kita. Kemudian olek kita hilang dalam kereta tu. Kita kata saya rasa dia yang ambil. Itu orang sangka. Melainkan kita ada CCTV ke ada bukti atau dia mengaku? Kenapa? Kalau kita saya yakin ada dalam kereta. Tak tahu ramai mana orang yang cakap saya yakin ada dalam kereta rupanya tinggal dalam bilik tidur dia. Ah, Akhirnya dia saya memang tak gag, takkan dia bergerak sendiri kita ni. Walau kita dah gerakkan dia siang-siang bodoh tu. Kita dah pindah tempat ni, tempat ni, tempat ni. Akhirnya kita dah wasangka beg tu hilang dalam kereta dan dia ada dalam kereta, dialah yang curi. Kita punya konklusi. Itu wasangka. Tentang dengan Islam yang mengharamkan wasangka inilah. Untuk menyelamatkan huru-hara. Daripada sangkaan-sangkaan yang bohong. Kalau tidak saya kata dengan mudah orang tipu dan perangkap orang. Di dalam menuduh seseorang. Tidak semudah itu. Dia dah haqidah. Dia tak boleh sangka-sangka macam tu. Dia mesti ada sumber dia. Mana sumber? Kami sumber kami Al-Quran. Dan Al-Quran datang dari Allah. Maka cek kat mana Al-Quran tu tipu cek. Allah dah cabut lama dah. Cek kat mana? Cek yang pertama... Di mana kesalahan Al-Quran? Secara bahasanya, secara maknanya, secara ilmunya? Di mananya, di mana nisbah Al-Quran itu kepada Nabi SAW secara palsu. Atau kata, dengan kata lain yang menyatakan Al-Quran daripada kata-kata Nabi Muhammad. Cuba cek. Ia bukan kata-kata Nabi SAW. Ia adalah firman Allah. Baik Al-Quran ini pula yang dia punya sanak dia. Dia punya silsilah dia, sandarangnya. Secara ijma' mutawatir. Semenjak zaman berzaman. Kerana sejak zaman Rasulullah ditulis Al-Quran dan dipelihara. Dia dipelihara dengan dua cara. Dengan hafazan, tidak ada. Atau disebut sadran. Dan kitabatan dan ditulis. Bila datang zaman awakar yang dikumpulkan kembali dalam tahun yang kita tahu Rasulullah wafat tahun, tahun ke-11. Dalam keadaan Al-Quran itu segar dan dada-dada para sahabat. Baru tahu semua hafaz. Pada tahun ke-12 berlaku peperangan murtad yang menyebabkan hampir 500 seorang sahabat yang hafal Quran mati. Syahid. Hampir 500 seorang. Cuma dia disebut oleh Imam Al-Kathir. Dalam tafsir Imam Al-Kathir. Lalu Umar Al-Khattab bimbang. Lalu mencadangkan supaya awakah membukukan Al-Quran. Mengumpulkan Al-Quran. Al-Quran sudah terkumpul secara hafazan. Tapi tidak terkumpul secara tulisan. Hafazan tu dah ada. Memang surah tu depan. Dah tahu dah. Cara antartik baca. Apa lagi Nabi SAW bila mana membaca Quran dan baca secara tertib. Sahabat tahu ni suruh apa, suruh apa, ni juzuk berapa, juzuk berapa mereka tahu. Berhenti kat mana, mereka juga tahu. Sebab dia fresh lagi. Nabi wafat tahun 11. Tahun ke-12 berlaku peperangan dinamakan peperangan Yamamah. Dia menyaksikan ramai sahabat yang hafal Quran mati. Lalu datang ke bimbang Umar Al-Khattab. Cadang pada Abu Bakar. Akhirnya Abu Bakar memanggil sahabat yang dianggap paling hebat dalam Al-Quran. Itu Zaid bin Salim. Dilantik sebagai ketua penggubah ataupun ketua pengumpul Al-Quran. Dan dipanggil semua sahabat yang menghafal. Dan setiap hafazan yang nak ditulis, letak balik, dia mesti ada dua saksi. Bahawa orang ni paling kurang dia pun hafal juga ayat ni. Bukan dia seorang je hafal ayat, tu orang yang tak hafal. Tak ada. Maka disusun sebagaimana yang Rasulullah SAW susun secara hafazannya. Sebab kenapa zaman Rasulullah tidak boleh secara lengkap terus. Kerana selagi mana Rasulullah hidup, wahyu tu turun, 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 turun. Maka tak boleh terus untuk dibukukan. Kerana ia masih turun. Bila Rasulullah wafat, maka terputuslah hubungan langit dengan bumi, dengan jaisuk penurunan Al-Quran. Kerana itu Ummu Aiman, bila mana Rasulullah wafat, dia menangis. Lalu wakil ada umar menziarahinya. Dan bertanya sebab tangisannya. Dia kata, bukan aku menangis sebab Rasulullah wafat. Tapi kerana Al-Quran dah terhenti penurunannya keberkatan langit sudah terhenti turun ke bumi. Kan itu aku menangis. Lalu Abu Bakar dan Umar juga menangis. Dan barulah bila kerana sahabat tak kumpul waktu itu. Dan Rasulullah juga tidak kumpul waktu itu. Tetapi secara hafazan sudah. Kerana Al-Quran masih turun dan turun. Lagi mana Rasulullah ada nafas, Al-Quran masih turun. Lepas itu tak buat lagi. Maka pada tahun ke-12 dah dibuat. Berbanding Bible ataupun Injil dan juga kitab Taurat yang diraguikan ia ditulis semula selepas 200 tahun. Bayangkan dalam 200 tahun sudah berubah semuanya. Generasi dan sebagainya, berapa puluh generasi, 200 tahun. Ini yang mendamping Rasulullah siang malam pagi petang Abu Bakar masih ada waktu pengumpulan al-Quran. Demikian juga umar. Sahabat yang sama berada dengan Rasulullah sahabat itu yang kumpulkan Al Quran. Sahabat yang sama. Bagaimana mungkin adanya kesalahan dan kesilapan? Maka ini kita nak sebut tentang sumber al-Quran yang 100% benar mutawatir. Dari daripada semua sudut. Kebenaran al-Quran dari pengumpulannya. Maka ini sumber al-Quran. Maka apa sumber kamu dalam bercerita bab lain? itu Allah kita katakan mencela mereka yang tidak ada sumber yang hanya menurut wasangka. Kemudian kata Allah, fa'a amman tawalla an dhikrina walam yurid illa al-hayata ad-dunya. Maka wahai Muhammad berpalinglah daripada mereka yang tidak mahu mendengar Al-Quran. Yang tidak mahu memahami Al-Quran. Yang tidak mahu tadabuk Al-Quran. Bila dibacakan Quran, mereka menutup telinga. Atau mereka bertepuk tangan dan bersiul supaya tak dengar Quran. Bila Rasulullah baca Quran, mereka tepuk tangan. Jangan dengar. Mereka bersiul. Mereka buatlah bising. Sebab itu orang beriman diajak Wa idha kuri al-Quran fastami'u lahu wa ansitu. Bila mana kita diperdengarkan Quran, mesti dia. Wajib dia bila di diperdengarkan Al-Quran. Kena dia. Untuk membezakan kita dengan orang kafir yang tak diam. Bising untuk tidak dengar Al-Quran. Maka Allah berfirman, jangan pedulikan mereka yang tidak mau tadabur Al-Quran. Yang tidak mau mau mengambil peringatan Al-Quran. Sebab apa penyakit mereka? Walam yurid illa al ad dunya kerana mereka ini hanya nak hidup di dunia tak percaya pada akhirat tak percaya pada syurga tak percaya tentang neraka tak percaya hari kebangkitan tak percaya balasan dosa pahala semua tak percaya sebab itu disebut dalam hadis ad dunya darun man la daralahu wa malun man la malalahu wala ha yujma wala ha yajma man la aqlalahu Dunia ini negeri kepada orang yang tak ada negeri. Harta kepada orang yang tak ada harta. Dan bagi mereka, apa yang mereka himpungkan, apa yang tidak mereka memberi manfaat kepada mereka. Kata Nabi SAW, dunia ini, negeri orang tak ada akhirat. Dunia ini. Maksudnya orang dah hidup, cuma matlamat dunia kerana dia tak ada negeri lain. Tak percaya negeri lain. Dan hartanya, cuma hartanya di sini, dia takkan ada harta akhirat. Dan dia menghimpunkannya dalam keadaan dia tahu bahawa ini tak akan beri manfaat pada dia. Dalam hadis antara doa Nabi SAW. Allahumma la taj'alid ja dunia akbar hammina wala mablaqa ilmina. Ya Allah jangan engkau jadikan dunia itu cita-cita kami. Dan juga kesudahan ilmu kami. Jangan tuan-tuan cita kita nak dunia. Siapa pun nak bercita-cita dunia dia akan kecewa. Dia sensara, Dia derita. Kali ini negeri duka cita. Bagaimana seorang boleh bergembira negeri yang dinamakan negeri duka cita? Yang saya dah sebut selalu. Contoh kat sini, kalau tuan-tuan dapat seratus nikmat, ada satu dia musibah, cukup tenggelamkan nikmat. Umpama kapal besar, bocor kecil je, tenggelam semua kapal. Contoh kapal besar, yang mungkin 10 tingkat. Kalau bocornya sikit je, cukup menenggelamkannya. Cukup. Tak perlu, tak perlu bocor banyak. Bocor sikit je. Kita ni, walau bagaimana banyak dapat nikmat dunia, sedih sikit cukup menenggelamkan segala kenikmatan dunia tu. Kan dia disebut ini sebagai Darul Ahzan Negeri Duka Cita. Melainkan orang-orang yang beriman pada Allah, kalian melihat duka citanya, duka citanya, uh, duka citanya juga adalah pahala. Duka cita kita ni pahala, Allah catat pahala. Dan kita diajar tidak berduka cita kerana kita bukan melihat dunia. La tahzan inna Allah ma'ana. Kita melihat Allah dan akhirat. Tentang orang kafir dia tak ada sebab untuk tak berduka cita. Kerana dia cuma hidup di dunia. Kerana itu keduka cita menguasai dirinya. Lalu dia kecewa. Lalu dia bunuh diri. Tentang kita kau cerita Jepun. Orang semua cerita Jepun negara bersih, maju. Kerana mereka melihat side yang cantik sekali. Tuan-tuan tak tengok dark side dia. Yang kotor. Tuan-tuan ingat Jepun tu bersih belakang? Kita tengok nanti dia bersih lah. Oh bersih sahab. Campur. Ini patut negeri Islam. Ini orang tak explore semua Jepun. Saya pun tak ke Jepun lagi. Tapi secara pembacaan. Jepun tak macam kita sangka kan. Banyak kawasan pelacuran. Kawasan yang kotor. Bukan dia ada satu tempat dia orang bunuh diri. Bila ada seorang apa nama ni. Youtuber. Dia dahkan kawasan ini yang selama dis, diselindung. Tempat di mana mereka akan masuk ke hutang, gantung diri, bunuh diri tanpa perlu tanpa kerajaan tak ambil tindakan. Itu dak side dia. Di samping set bebas. Peringkat sekolah rendah lagi. Itu yang kita tak tahu. Lalu kita kata oh ni Jepun kalau jadi Islam ni bagus. Bagus pun dia. Dengan zina berluas dia peringkat sekolah rendah. Semua bila dia orang TV semua tengok uh, rancangan cerita lucah semua. Dia jual komik lucah. Komik lucah. Bayangkan kalau komik lucah ni capaian dia budak-budak. Komik. apa orang tua baca komik? Capai yang dia. Dan komik lucahnya, filem lucahnya. Dengan sekian-sekian semua. Lalu kita kata, oh inilah bagus. Tak bagus. Sebut negara kafe ni, kita dimomokkan dengan ruang baik dia. Ruang jahat dia banyak. Tak lalu banyak. Belum cerita bunuh diri kalau tak capai cita-cita dia, bunuh diri. Dia tuan-tuan nak jadi engineer. Tak dapat jadi engineer, bunuh diri. Kita beriman pada takdir. Tak dapat jadi engineer, kita tahu ini paling baik. Tak dapat je doktor jadi ni, ni paling baik. Tak dapat kerja ni, jadi si rumah je, itulah paling baik. Kerana kita melihat takdir Allah. Yang lebih baik. Memanglah kita ada cerita-cerita, semua ada cerita-cerita ni. Paling kau nak jadi abang bomba. Nak jadi abang polis, abang askar. Paling kurang lah. Lepas tu bila kita besar jadi apa? Kita beriman pada takdir Allah, ini paling baik untuk kita. Kalau kita dah mengaji sekian-sekian tempat, ini paling baik. Dan bila mana kita sakit tahun ini paling baik ujian Allah pada kita. Kata naik, bagaimana kita nak putu asa? Sebab kita tidak berkiblatkan dunia. Orang kafir kiblatnya dunia. Bila mana dia sedih cukup untuk dia rosak binasa. Dan ini yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini doa yang Nabi ajar pada kita, wala taj'alni dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. Jangan jadikan dunia cita-cita kami yang terbesar dan jangan jadikan ia kesudahan ilmu kami. Seolah ilmu kita tak boleh sini habislah kita. Tak tak boleh sini kita boleh sana. Kita tak dapat keadilan di sini kita akan dapat keadilan di sana. Orang tak bayar hutang kita kat sini kita tuntut kat sana. Apa yang kita nak bimbang? Orang zalim kita kat sini kita akan tuntut kat sana. Lihat orang yang jiwa macam ni. Dia sentiasa hidup dengan kuat. Tapi orang yang tak percaya pada akhirat. Tak dapat sini dia nak apa? Cewalah dia. Nangislah dia. Mengataklah dia. Dia beriman beriman kata tak apa. Kamu tak bayar hutang aku, akhirat kelak semua pahala kamu akan ambil. Ya Allah beriman. Nanti kamu tak bayar hutang aku, dalam kubur tahulah kamu macam mana. Ya bagaimana kita boleh bawa hutang yang disebut oleh Nabi SAW. Ni roh kamu tergantung, tak dapat masuk syurga. Ha, hutang tak bayar lagi lah. Ya bagaimana keyakinan kita. Tak nak bayar hutang kita, kita ambil amanah. Tak nak bayar hutang kita, jangan harap awak senang dalam kubur. Susah awak nak buat. Akhirnya susah. Akhirnya lihat bagaimana orang beriman. Bagaimana nak putus Tapi orang kafir. Inilah negeri mereka. Sebab tu kata Allah. Orang kafir ini. Cita-cita mereka. Niat mereka cuma dunia. Kemudian kata Allah. Zalika ma balaguhum minan in. Itulah kesedahan ilmu mereka. Inna <tallahu> rabbaka sesungguhnya Tuhan kamu. Huwa a'lamu bimam an sabilihi. Wahuwa a'lamu biman tadak. Wahai Muhammad, berpalinglah daripada mereka yang menentangmu. Yang sentiasa memaki kamu, melebar kamu, yang sentiasa menjauhkan diri daripada kamu. Kerana Allah Ta'ala sudah menetapkan siapa yang dalam petunjuk, siapa yang mendapat hidayah. Ayat ini sebagai hiburan pada Nabi SAW. Supaya Nabi tak berpenat-penat untuk berdakwah kepada orang yang memang tak nak. Yang nak, ya. Not, yeah. Tapi kalau mereka betul-betul tunjuk tak nak dengan menentang dengan itu, maka ya Rasulullah, tidak perlu kamu berpenak-penak dengan mereka. Kenapa? Kerana, Kerana Allah yang tetapkan. Siapa dalam petunjuk? Siapa yang sesat? Siapa dalam petunjuk? Dan mereka ini orang-orang yang Allah dah tetapkan tak dapat petunjuk. Maka kerja kamu, wahai Muhammad SAW, menyampaikan. Kalau mereka yang berpaling dan menentang, tak perlu berpenak-penak kamu berfikir nak islamkan dia. Tak perlu arahkan kepada orang lain yang banyak lagi ni sebab yang menentang 3/4 kerat ni 3/4 kerat yang lain mungkin terbuka sebab itu dalam hadis 40 ha ini jadi hadis kontroversi yang ada orang tengah bincang hadis 40 satu wartawan daripada bernama cuba kupas hadis 40 kat mana ketakutan orang kafir kat mana kau okay, dia pun kupas serumah ini mengajar tentang nasihat mengajar tentang sekian-sekian hadis tentang jangan marah jangan marah. ini bagus sampai satu hadis umir tu an uqatilan nas hatta yashhadu alla ilaha illallah wa anni rasulullah aku diperintahkan memerangi manusia sehingga mereka menyaksikan tidak ada tuhan melainkan Allah dan aku rasulullah tengok orang Islam suruh perang ni maka sibuklah tanya semua tok tok mufti maka satu mufti jawab maksudnya ialah perang kepada orang yang menentang dan memusuhi Islam yang ni pula kata tak dalam Islam konsep jihad itu bukan seperti se semestinya perang yang menunjukkan kesungguhan. Kata muqatalah itu atau uqatil kesungguhan. Tentang kalau kita lihat tafsir muqtabah di sisi para ulama tentang hadis ini. Bila disebut dengan perkataan uqatil daripada qatala yuqatilu. Dalam Islam menyampaikan kebenaran ini mesti dilakukan. Tetapi bila kebenaran ini cuba dihalang daripada sampai kepada orang yang ingin mendengarnya, maka ketika itu perlunya perang dan jihad. Kalau mereka tak halang kebenaran itu sampai. Misalnya kita lihat dari sudut contoh Tamanu Islam. Nah Islam. Islam sampai ke semua tempat. Ada tempat yang menerima untuk disebarkan Islam tanpa penentangan. Mereka dengar nak beriman-beriman tak nak beriman sudah. Sebab asasnya lah ikhlas fid. Tapi ada negara yang daripada awal sekat, tak bagi masuk pendakwah Islam. Tak bagi. Seperti India sebagai contoh. Oleh kerana kebenaran ni perlu disampaikan pada rakyat-rakyat mereka yang pemimpin memang tak nak dengar. Yang bawah mereka ketika itulah jihad disyariatkan. Kita lihat bila Islam sampai ke China. Maharaja China tidak menyekat. Bukan memberi hadiah perkampungan kepada orang Islam yang dipimpin oleh Sa'ad bin Hamzah. Kalau Sa'ad bin Hamzah bawa 300 pendakwah termasuk perempuannya dan sebagainya. Dia beri satu perkampungan. Mereka buat perkampungan di situ. Mereka membina masjid. Mereka mula mengajak dakwah. Kenapa disekat oleh mahluk di sini? Yang sebab asal Islam, nak terima-terima, tak nak terima sudah, kita tak paksa. Tapi kalau ada orang sekat, suara Islam ini pada sampai, dia sekat. Apa patut kita buat? Maka diperangi mereka. Dan perkataan uqatilah juga memberi maksud. Kalau mereka memerangi kita untuk menghalang Islam itu disampaikan, maka perangi mereka waktu itu. Kalau mereka tak perangi, tak ada masalah. Sebab itu kita lihat dakwah di Mekah. Dan dakwah di Madinah dakwah di negara-negara yang berhampiran. Ada keadaan dakwah tadi saya kata tak dihalang apa-apa pun. Dan Rasulullah menyampaikan. Tapi siapa peringkat mereka ini cuba menghalang kemasukan pada pendakwah. Membunuh mereka. Menganiaya mereka. Ketika itulah disyariahkan perang. Artinya dengan bahasa mudah. Perang ini tak akan berlaku sebelah pihak. Perang ini berlaku bila dimulakan oleh musuh untuk menyekat. Bila mereka mulakan. Tuan-tuan asal begini. Kalau orang dah tumbuk kita. Tuan-tuan nak, jawab, nak jawab apa? Tumbuk balik ya. Bukan kerana itu hak keadilan, orang tumbuk kita. Kita nak cakap benda baik, dia pun tak bagi, dia tumbuk. Maka jawapannya tumbuk balik. Itu perkataan uqatik. Kalau kamu perangi, kamu halangi dengan kekerasan untuk disebar, disampaikan Islam. Maka ketika itu kami akan perang. Dia tak kata umir tu an aktulan nas. Aku diperintahkan membunuh manusia sehingga dia mengucap dukan masyadah. Maka itu memberi maksud memaksa. Perkataan aktul. Tapi sebut uqatil. Memerangi dengan maksud. Kalau mereka memerangi, kami akan memerangi. Artinya, permusuhan itu dimulakan oleh musuh. Bukan kita. Kalau mereka mulakan, ya kita lawan. Kerana Islam punya maruah. Dan kebenaran ini suatu kewajiban yang perlu sampai kepada semua manusia. Tapi tidak ada hujah lagi manusia di hadapan Allah bahawa dakwah tak sampai pada mereka. Maka ini kewajiban negara Islam. Sampaikan. Kalau saya katakan mereka tak halang, dan kita pun ada satu prinsip umum yang semua kena faham. La ikrah fiddin. Tiada paksaan dalam agama. Kita cuma cakap tak nak sudah. Cakap tak nak sudah. Apa yang mereka bimbang? Kita cuma cakap kalau kamu tak nak sudah. Kami tak paksa. Dan sejarah Islam tidak pernah ada paksaan dalam agama. Dan sejarah Islam. Kalau dalam sejarah Kristian ada. Dan sejarah agama lain ada. Buka sejarah. Kita buka sejarah, sejarah Melaka sudah lah. Portugis paksa orang Melaka masuk Islam, masuk Kristian dia suruh beratur ramai-ramai. Maka bila tak masuk Islam, dia pun tembak. Tembak. Ini sejarah yang ditulis. Bagaimana Portugis menembak mati orang Islam Melaka hanya kerana tidak mau masuk Kristian. Cara keras. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok, Belanda, bila Belanda serang Melaka, dia ditolong oleh orang Islam. Pada tahun 1645. Kalau tuan-tuan masih ingat. Kerana Belanda bersikap lebih lembut sikit. Dia tak kacau bab tu nak Islam-Islam dia tak kacau. Dia cuma nak politik. Dia nak kuasa kekayaan. Dia tak kacau buat agama. Cuma dia tercemar bila isu natrah. Bila isu natrah mula tercemar. Natrah seorang Belanda yang dijaga oleh seorang perempuan. Muslim. ya orang Belanda ni dia ambil orang gaji itu orang Melayu Islam. Melayu Islam daripada Kemamang Terengganu. Jaga natrah. Bila berlaku perang antara Belanda dengan Jepun, Belanda kalau, maka dia orang balik. Natrah ni duduk kat sini dengan uh, Cik Aminah ni. Buat balik ke Kemaman. Maka dia jaga agama dia. Sebab dia ikut mak angkat dia, pengasuh dia. Maka dia kahwinkan dengan mangsuk adabi. Supaya dia jaga agamanya. Maka bila tamat perang Jepun, maka datang keluarga dia minta. Sehingga berlaku rusuhan di Singapura kalau tuan-tuan masih ingat. Antara terlibat untuk pertahankannya ialah almarhum Ahmad Ibrahim sehingga ditubuhkan fakulti undang-undang di UAE, Aiko, Bagi fakulti undang-undang Ahmad Ibrahim. Yang pertahankan Natlah. Sebab dia dah Islam, dia pun dah kahwin orang Islam, sekian, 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 sekian. Yang tu yang tercemar nama Belanda. Tercemar. Mula mencampuri. Sebab orang ni dah Islam. Kan Islam ada hukum murtad. Akhirnya mereka berjaya murtadkan Natlan. Dan buat balik Belanda. Sampai kesudah. Di dalam Kristian. Itu yang mencemarkan. Secara umumnya kalau kita lihat Belanda, dia tak berapa kacau agama Islam. Berbanding Portugis. Dia keras. Islam, sejauh Islam tak pernah paksa orang masuk Islam. Tak pernah. Tak pernah Islam, okay, tak masuk Islam, kita tembok. Tak ada. Tapi kalau kamu dah pegang Islam, kamu cuba keluar jangan main-main dengan agama ni. Karena agama-agama ni ada undang-undang. Macam kita lah tuan-tuan. Bila dah masuk negara orang, jangan suka-suka keluar. Mana boleh keluar suka-suka macam tu. Tunjuk pasport. Kita cop dulu. Dia keluar ke tu kita tangkap. Bukan kata masuk negara orang, kita dah masuk kapal terbang. Nak keluar pun tak boleh. Boleh suka-suka keluar. Kalau dah masuk kapal terbang, tak boleh. Kalau kapal terbang tu ada apa, tunggulah situ. Dia dah keluar dah satu-satu kesalahan besar. Sebab dia dah masuk satu wilayah baru dalam kapal terbang. Itu undang-undang dia. Ini bagaimana Islam pegang pada asas dan dasar. Kali itu bila kita sebut ayat ini hiburan pada Nabi SAW Muhammad. Tak payah nak bersungguh nak dakwah pada orang yang memang Allah dah kunci hati mereka. Allah dah tutup hati mereka untuk menerima Islam. Fokuskan kepada yang lain yang masih terbuka. Dalam menyampaikan kebenaran ini, Wallahumissawab. Assalamualaikum.